Assalamualaikum, salam sejahtera, saya Syafi Johari dan malam ini kita akan berbincang mengenai anugerah tokoh akademik bahasa Melayu 2016 di mana anugerah ini uh, bagi mengiktiraf sumbangan individu daripada golongan akademik uh, Profesor Dr. Fasafah, uh, pesarah-pesarah di IPT atau universiti-universiti uh, dalam memertabatkan bahasa Melayu di peringkat institusi pengajian tinggi. Jadi bagaimana uh, dalam dalam segenap Disiplin sama ada kimia, sains, teknologi, uh, ekonomik, uh, sosial, dan sebagainya. Bagaimana uh, bahasa Melayu ini digunakan dalam disiplin-disiplin berkenaan dan uh, percahaya-percahaya yang menggunakan uh, bahasa Melayu dalam pengajaran di setiap disiplin-disiplin tersebut bukan disiplin bahasa Melayu sahaja boleh diiktiraf dan mendapat pengiktirafan. Jadi kita bersama dengan uh, Datuk Seri Insinyur Dr. Zani Ujang, Ketua Siusaha Kementerian Pendidikan Tinggi dan juga Profesor Dr. Tatiana Denisova itu pesyarah Pusat Kajian Tinggi Islam, Sains dan Peradaban, ...Kasis University Teknologi Malaysia UTM. Selamat datang ke studio, Profesor. Okey. Uh, pertama sekali kalau uh, kita cakap mengenai uh, pengajian tinggi. Ya. Yeah, selalunya dikaitkan dengan bahasa Inggeris. Tetapi kerana saya datang dari UiTM, fully bahasa Inggeris. Okey, tapi kalau rakan-rakan dari UKM contohnya uh, pengajiannya dalam bahasa Melayu. Jadi uh, bagaimana uh, orang kata penggunaan bahasa Melayu di kalangan uh, akademisi di kalangan pendidik uh, akademik prof. Itulah yang saya Datang kemari ke mm. Estroawanim menjelaskan tentang beberapa perkara dasar mm. berkaitan dengan pendidikan tinggi, mm. khususnya dari segi bahasa. Hari ini kita bercerita tentang anugerah tokoh bahasa, anugerah tokoh akademik bahasa mm. Melayu, ya. Mm. Um, dan tujuan kita ialah untuk memberi pengiktirafan mm. kepada tokoh-tokoh akademik yang secara uh, meluas menggunakan bahasa Melayu untuk tujuan pengajaran, mm. uh, penyelidikan penerbitan dan perkara, perkara yang berkaitan dengan pembangunan uh, insan. Mm -hmm. uh, pembangunan uh, tradisi keilmuan. Dan dalam konteks Malaysia kita kita harus faham bahawa bahasa Melayu termaktub dalam pasal perkara 152 Perlembagaan Malaysia di mana bahasa Melayu harus di diiktiraf sebagai bahasa mm -hmm. kebangsaan negara kita. Mm -hmm. Dan dalam konteks pendidikan tinggi uh, beberapa inisiatif telah kita buat hmm. uh, secara uh, dasarnya bahasa Melayu adalah bahasa uh, kebangsaan bahasa rasmi negara kita hmm. dan bahasa itu juga kita ini in perkukuhannya peringkat pendidikan tinggi hmm. dan sebab itulah saya bersama saya hari ini Prof Tatiana ini dari Rusia yeah. dia, dia pun mengajar dan mendapat PhD buat research dalam bahasa, bahasa. Melayu hmm. ya, uh, kenapa beliau datang ke Malaysia selepas 13 tahun menjalani penghidupan sebagai ahli akademik menggunakan bahasa Melayu dan secara spesifik Kementerian Pendidikan Tinggi tidak menghadkan penggunaan bahasa satu-satunya bahasa sebagai bahasa pengantar ataupun bahasa ilmu ya seboleh-bolehnya kita nak pelajar-pelajar kita ahli akademik kita menguasai pelbagai bahasa okey ya dan kalau boleh dipelbagaikan kaedah pengajaran mereka di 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 universiti. Di universiti dan kita telah melancarkan banyak inisiatif salah satu daripada ini ialah MOOCs, hmm. massive online uh, open hmm. courses hmm. di mana kita juga mengajar menggunakan bahasa Melayu hmm. dan banyak pelajar di seluruh hmm. dunia hmm. Uh, yang mengikuti pengajian ini dalam bahasa Melayu. Okey, kalau kita lihat penggunaan bahasa Melayu di peringkat keilmuan uh, di negara ini terutamanya uh, adakah uh, doktor sudah berpuas hati? Saya tak pernah berpuas hati dengan banyak perkara dan saya rasa kita masih ada ruang hmm. banyak ruang untuk diperbaiki. Mhm. Okey. Uh, Profesor Dr Tatiana, pegaji bahasa Melayu uh, sudah menerbitkan dua buku mengenai sejarah bahasa Melayu. Kalau lihat kepada penggunaan bahasa Melayu dalam bidang akademik, bahasa pertuturan memang hmm. t -t tidak punya masalah, tapi dalam bidang akademik di mana di mana kita sekarang Uh, Adakah di tahap yang cukup membanggakan atau? Uh, ada beberapa hal yang memuaskan hati, terutama hmm. dalam bidang penggunaan bahasa sebagai bahasa ilmu dalam bidang uh, kajian uh, sastra, kajian sejarah dan sebagainya. Uh, ada cukup banyak uh, pusat uh, kajian bahasa Melayu di sini dan juga di luar uh, negara. І сальнясайс индири дапад була джарбаха сама лаю ді Русія да на паватан пангаджан. bahasa Melayu Indonesia, Indonesia yeah. di Europe yeah. salah satu yang paling popular. Ya. Yeah. Yeah. Cuma uh, kalau saya sudah datang ke sini dan yeah. mulai berkhidmat uh, untuk dengan bahasa, lepas itu untuk perpustakaan, lepas itu untuk uh, beberapa yeah. universiti, ya. yeah. yeah. saya dapat tahu bahawa um, kadang-kadang uh, penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu kurang sikit. Yeah. Yeah. Orang fikir lagi hebat bila mereka menulis dalam bahasa Inggris sahaja. Yeah. Mungkin kerana tanggapan itu kerana kalau saya uh, tulis jurnal saya dalam bahasa Inggeris Jurnal ya. saya boleh dibaca ke seluruh negara dengan lebih mudah Akses kepada pasaran antarabangsa, akses kepada masyarakat keilmuan dunia lebih, lebih senang Bagaimana kita nak mengubah persepsi ini? No, pertama sekali kita perlu menghormati dan menghargai bahasa kebangsaan sendiri hmm. Supaya di um, uh, semua tempat kalau ia nak kerja, dan kalau ia nak sukses, ia sepatutnya menulis buku, dan artikel, dan semua dalam bahasa Melayu. Mm -hmm. uh, sama ada dalam uh, bidang uh, uh, ilmu sains atau mm -hmm. ilmu sejarah ke sastera. Mm -hmm. uh, Kala uh, ini kadang-kadang kurang, kerana kadang-kadang um, pentadbiran uh, university lebih banyak spike itu dalam bahasa Melayu saya rasa sudah sampai waktu bila kita menolong apa bahasa <laughs> Melayu sendiri ya Profesor ada sebut mengenai pentadbir universiti kita akan uh, tanya ke pula kepada pentadbir university universiti Malaysia selepas sini kita rehat dulu cuba lagi sesi ni kembali bersama agenda awal ini masih lagi bersama Datuk Seri, Datuk Seri Insinyur Dr. Zani Ujang iaitu Ketua Siusa Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia dan juga Prof. Dr. Tatiana Denisova, Pensyarah Pusat Kajian Tinggi Islam, Sains dan Peradaban Universiti Teknologi Malaysia UTM. Baik, uh, kalau, kalau dahulu apabila saya belajar dengan sejarah bahasa Melayu, uh, ada satu bahagian tu di mana sering ditekankan oleh cikgu bahasa Melayu saya ketika itu ialah bahasa Melayu ini berubah-ubah. Daripada zaman uh, Sanskrit, penggunaan bahasa Sanskrit, tulisan Sanskrit kemudian berubah kepada Jawi dan dan tatabahasanya juga, uh, maaf, vocabnya juga berubah-ubah, tatabahasanya juga berubah-ubah. Tetapi kalau kita lihat kepada suasana ketika ini uh, perubahan itu di, di, kalau dibandingkan dengan bahasa Indonesia, maupun bahasa Jepun yang menggunakan bahasa dalam uh, bahasa bahasa kebangsaan mereka dalam uh, aktiviti seharian termasuk pekerjaan perubahan yang dialami oleh bahasa Indonesia untuk adapt atau adaptasi bahasa-bahasa teknologi baru dan sebagainya seperti saya saya persepsinya seperti bahasa lebih itu lebih cepat berbanding bahasa Melayu Baru Indonesia lebih cepat daripada Perancis. Yeah. Iya. Ini kena tanya Pakar Bahasa. Saya bukan <laughs> Pakar Bahasa. No, Prof. Nah yeah. no, pertama sekali saya nak jelaskan bahawa perubahan. Dan perkembangan bahasa itu perkara yang biasa untuk semua bahasa mm. Kalau you bandingkan bahasa Rusia kuno dengan bahasa Rusia sekarang mm. Memang perubahan lagi besar mm -hmm. uh, nah, Bahasa Melayu mempunyai nasib yang lebih uh, baik sebenarnya Oh yeah. ya? Ya, kerana bahasa yang kita tahu sekarang muncul dan berkembang berasaskan tradisi dan tamadun Islam dan diiringi proses penyebaran Islam di Alam Melayu kerana bahasa yang kita tahu sebagai bahasa Melayu klasik yang menjadikan bahasa itu bahasa kedua Islam di dunia lahir dan berkembang berasaskan tulisan Jawi dan digunakan bukan hanya sebagai bahasa Uh, ilmu dan bahasa intelektual malah juga bahasa penggadter uh, uh, agama yang baru, wahyu hmm. yang baru. bahasa dakwah. Ya, bahasa dakwah ya. Okay. Dan uh, sekarang uh, itu sebabnya bahasa Melayu mempunyai khazanat persuratan yang sangat tinggi yang sangat menarik yang susah nak bandingkan dengan bahasa apapun di Nusantara sebenarnya. Ia mm. cakap pasal bahasa Indonesia sebenarnya itu bahasa mm. Melayu yang sama. Mm. Mm. ya, asal usul dia akar sama. Jadi, uh, doktor tidak setuju dengan tanggapan sedemikian kerana bagi Doktor, ada bahasa Melayu masih lagi berubah dengan uh, cepat di Malaysia? You know, perubahan itu perubahan uh, biasa masa kini. Uh. Memang ada perubahan. Kita uh, terima definisi-definisi yang baru tapi uh. asas bahasa tak ubah pun. Uh -huh. Kalau orang uh, kurang guna bahasa baru dia mulai ubah, baru dia mulai turun. Uh -huh. Kerana mereka tak tahu bahasa betul-betul. Adakah ini sebenarnya yang menyebabkan tidak ramai ahli akademik menulis menulis dalam dalam bahasa Melayu? Anu mungkin salah satu salah satu sebablah. Uh, saya mungkin boleh mencelah di sini. Ya. Hmm. <laughs> uh, saya dapati uh, mereka yang komplain ataupun tidak mahu menulis ini tak menulis dalam bahasa apapun. pun <laughs> itu. Uh, pengamatan saya hmm. Bagi mereka yang menulis Mereka mempelbagaikan uh, Gendri penulisan okay. uh, Kaedah penulisan hmm. Bahasa yang mereka gunakan Untuk penulisan Kerana dalam pemikiran mereka Nak menyampaikan sesuatu Jadi bahasa tidak pernah jadi isu Tak tak pernah menjadi isu Yang menjadi isu ialah Kadang-kadang mereka ini tak menulis pun Yang hmm. menyebut tentang uh, Mereka ini Merendahkan sesuatu bahasa Pada hakikatnya mereka belum sampai pada satu tahap menggunakan bahasa yang mereka kuasai untuk menyampaikan ilmu pada terang, peringkat yang tertinggi. Uh -huh. uh, dalam pengamatan saya sebagai pentadbir akademik di universiti, uh, sebagai contoh, saya dapati mereka yang menulis baik dalam bahasa Inggeris juga menulis dalam bahasa Melayu. Okey. Ya, dan menulis baik dalam bahasa Melayu juga menulis dalam bahasa Inggeris. Okey. Jadi, isunya ialah mereka yang tak menulis kedua-dua bahasa. Okey. Dan uh, seperti yang Dr. Tatiana katakan tadi uh, Ada juga isu dengan petakbir universiti yang ya, Petakbir universiti kadang-kadang dalam ke kegairahan mereka Untuk mencapai sesuatu uh, tahap Khususnya sebagai contohnya uh, Jumlah dan reputasi akademik Menerusi penerbitan jurnal Kadang-kadang hmm. mereka teralpa hmm. Tentang keperluan untuk juga membangunkan bahasa Melayu hmm. Saya fikir bahasa di, uh, mereka di Rusia Mereka telah ada ah uh, asas dalam bahasa keilmuan mereka mm -hmm. dan mereka masih menulis dalam bahasa Rusia dan juga ada menulis dalam bahasa yeah, Inggeris. Betul mm -hmm. Itu juga di Jepun. Mm -hmm. Ya, yeah. saya fikir persoalan bahasa bukan persoalan yang terlalu uh, apa ini penting dalam konteks penyebaran ilmu. Mm -hmm. Sebab yang pentingnya bukan bahasa. Yang penting orang yang berilmu tersebut mm -hmm. dan orang yang belajar daripada mereka. Okey. dan Cakap mengenai orang yang berilmu tersebut dan orang yang belajar daripada mereka, adakah ada wujud kengkangan ataupun apakah cabaran-cabaran apabila ada ilmu-ilmu baru yang masuk dan kita ah, apa bahasa yang yang harus kita guna untuk ganti apa vocab yang sesuai ataupun apa kata bahasa yang sesuai kata yang sesuai kata yang sesuai untuk menggambarkan situasi begini, terutama sekali dalam bidang sains, -sains dan teknologi lah. Ya. Saya mungkin ada pengalaman saya juga uh, uh, orang yang yang mengasaskan hmm. ataupun memulakan uh, penerbitan hmm. encyclopedia sains dan teknologi hmm. ya, uh, ketika, ketika 20 tahun dahulu. Hmm. Ketika kita mengusahakan uh, encyclopedia tersebut, hmm. kita dapati ramai orang boleh menulis. Hmm. Dan mereka yang kita rujuk adalah mereka yang memang pakar dalam bidang mereka. Okay. Dan ternyata mereka ini boleh menulis dalam kedua-dua bahasa. Hmm. Tentang istilah-istilah baru itu hmm. mudah sebab kita ada jatuh kuasa istilah. Hmm. Yang kita bincang, hmm dari masa ke semasa Di pinggan, istilah, istilah. istilah. juga. Ya, ya. Okay. Kita ada vocabulary dalam setiap disiplin ilmu mm -hmm. dalam bidang kejuruteraan, dalam bidang perubatan dan sebagainya. Mm -hmm. Dan ini sentiasa ditambah dari masa ke semasa. Adalah kegairahan untuk memperkenalkan istilah-istilah baru yang mm -hmm. yang yang uh, apa ni mm -hmm. lebih bias kepada sesuatu bidang ilmu. Mm -hmm. uh, sebagai contoh ya. Tetapi akhirnya kita bersepakat bahawa inilah istilah yang paling sesuai. Sebagai contohnya alam sekitar. Mm -hmm. Dalam undang-undang kita menggunakan perkataan alam sekeliling. Mm. Dalam akta quality <laughs> alam sekitar istilah yang kita gunakan alam sekeliling pada ketika itu 1970-an uh -huh. kita tak tahu istilah yang lebih sesuai. Mm. Tetapi apabila telah dimaktubkan sebagai undang-undang mm -hmm. environmental quality act dalam bahasa Inggerisnya bila diterjemahkan dalam bahasa Melayu a mm. uh, kualiti alam sekeliling. Mm -hmm. Ya dan hakikatnya tak ada orang menggunakan perkataan alam sekeliling Saya sekarang. Saya pun tulis story guna ya, alam sekitar. Alam sekitar. Ya sebab yang lebih diterima pakai adalah alam sekitar walaupun perundangannya masih menggunakan perkataan alam sekeliling. Ini contoh yang paling mudah. Ya, banyak lagi istilah-istilah yang lebih lebih kompleks, yang lebih rencam. Yang mana perubahan itu akhirnya apa yang kita anggap sebagai ketetapan yang diperundangkan pun istilah dalam perundangan tapi dalam uh, pemakaian dari segi ilmiah ini tidak digunakan. Jadi, walaupun ada kompleksiti, kerumitan dalam hal itu, pihak akademik, uh, pihak... Uh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Okay. Saya tulis dalam, dua, dalam tiga bahasa. Tiga bahasa. Ya, Rusia, Inggeris ya. dan... Saya lain. masih belum menulis dalam bahasa Rusia. <laughs> tak apa. Uh, doktor ada masa lagi nak belajar bahasa Rusia. Kita uh, lihat dulu mak. kerana selepas ini kita ada satu term baru yang uh, doktor juga baru belajar. Term ataupun uh, perkataan baru, jerayawara. Doktor Baru Belajar hari ini. Kita akan cakap mengenai jeraya selepas ini. Ketemu lagi dalam agenda awak ini masih bersama dengan dua tetamu, Datuk Sri Insinyur Dr. Zainal Ujang dan juga Profesor Dr. Tatiana Denisova. Dan hari ini Profesor Dr. Tatiana ada belajar perkataan baru, jerayawara. Ataupun roadshow, <laughs> dalam bahasa Inggeris. Di, ma di mana roadshow ini ataupun percerai wara ini akan diadakan di uh, dua lokasi. Eh, di banyak lokasi. Di banyak lokasi ya. untuk mempromosikan anugerah anugerah uh, bahasa Melayu, tokoh akademik anugerah tokoh Melayu. akademik bahasa Melayu. Okey. Uh, ya, boleh-boleh boleh saya ni kan. Pada hari ini kita akan buka pencalonan untuk anugerah tokoh akademik bahasa Melayu. Ya. 9 hari bulan Mac sehinggalah satu hmm. hari bulan Julai. Ya. Dalam tempoh tersebut, kita mencari seorang tokoh hmm. di kalangan ahli akademik yang menunjukkan uh, kecemerlangan dalam penggunaan bahasa Melayu uh, dalam bidang pengajaran, pembelajaran, penyelidikan, penerbitan dan hal-hal yang berkaitan dengan bahasa, pembangunan bahasa Melayu. Okay. Dan mereka ini bukan pakar bahasa Melayu sahaja. Okay. Ya, tak semestinya ahli bahasa seperti Profesor Tatiana. Ya. Dia juga boleh apakah kejuruteraan, perubatan, meskom, meskom apa sahaja yang <laughs> boleh menggunakan bahasa Melayu dengan cukup baik boleh diteladani oleh khalayak yang lebih ramai. Mm -hmm. Jadi kita bermula pada hari ini, kita menawarkan hadiah RM30,000 okay. kepada mereka yang, yang memenangi anugerah ini dan kita insya-Allah besok profesor Tatiana akan berada di Universiti Sains Malaysia. Berjerayawara. Um, jerayawara, berjerayawara di USM, USM. besok <laughs> uh, selepas itu di yeah, di Universiti Malaya uh -huh. dan ada enam lokasi di mana kita akan menjelaskan apakah kriteria uh, bagi membolehkan seseorang itu uh, di di dipilih untuk menjadi tokoh. Uh, dan Kenapa kita buat jaya, jaya Raya Wara ini? Hmm. Satu kita nak beri kesedaran. Hmm. Yang kedua kita nak mencari calon yang betul-betul layak dinobatkan. Hmm. Pada tahun 2012 ketika kita mulakan, kita hmm. ada ada pemenang. 2013 ada pemenang. 2014 uh, 13 14 ada pemenang. 2015 tak ada pemenang. Ya sebab kita tak dapat mencari adu gerah ada tapi tak ada pemenang. Tak ada calon yang boleh dinobatkan sebagai tokoh Akademik Bahasa Melayu mm -hmm. Ini maknanya kita kena mencari mereka Kadang-kadang di kalangan tokoh ini Mereka tidak menampilkan diri mm -hmm. Sebab bagi mereka yang penting ialah Menawarkan perkhidmatan Menawarkan sumbangan Berbanding dengan mempromosi diri mm, yeah. Jadi sebab itulah Betul. kita rasa Kita perlu mencongkil Tamp mereka tampil lah ke depan yeah, <laughs> Jangan malu-malu yeah. Okey uh, dalam pencarian ini ada terbagi di beberapa zon UM USM Universiti Sains Malaysia di zon Utara dan juga ada beberapa Ya pada 10 Mac uh -huh. iaitu esok pada uh, pada 11 hari bulan di Universiti Melaya uh -huh. 11 Mac dan 17 Mac di Universiti Sultan Zainal Abidin di Kuala Terengganu di Terengganu 17 hari bulan juga kita buat di UTM uh, Skudai uh, Johor Baru Kemudian kita akan ke 22 hari bulan ke Sarawak. Okey, jadi mana-mana mungkin uh, ahli yeah. akademik yang sudah uh, sedang menonton dan mak, nak nak orang kata nak hantar. Ya, yeah, di UF, di Kota Kinabalu juga pada 23 Mac ya. Yeah? Okay, penghantaran uh, ya ada dalam website kita ya. Yeah? Apa yang harus disediakan sekali? Oh, banyak. Itu sebabnya banyak orang, banyak mereka yang kita rasa sebagai <laughs> uh, calon tokoh ini tidak tampil tidak tampil ya? sebab kita perlukan uh, banyak dokumen yang lah. Mungkin ada lagi beberapa hari yang boleh compile. Kita ada banyak banyak masa sebenarnya, ya. Apa uh, uh, selalunya apa yang susah sekali untuk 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 dapatkan uh, untuk mereka sudi dan tampil ke depan uh -huh. menyediakan se sebahagian dokumen. Jadi uh, kita dokumen pa yang paling dokumen ialah yang susah pengesahan ini? tentang uh, perkara yang berkaitan dengan CV mereka. Jadi jawatankuasa yang saya penguruskan hmm. uh, tidak menerima ah uh, pencalunan kalau tidak ada bahan bukti. Sebagai contoh telah menulis buku. Kita nak uh, contoh buku tersebut ataupun uh, halaman depan buku tersebut. Uh, begitu juga dengan data-data yang berkaitan. Uh -huh. ya, contohnya lah. Okey, ah uh, Dr. Tatiana uh, mengkaji bahasa Melayu, uh, mengajar dalam uh, se bidang sejarah. Kemana uh, ke mana hala tuju bahasa Melayu? dalam bidang akademik kalau doktor dapat lihat doktor juga berada di universiti Malaysia dalam tempoh 5 tahun ke, di mana kita akan berada no uh, pertama sekali uh, hmm. saya nak, uh, saya nak, uh, saya nak mengumumkan bahawa saya hmm. sangat gembira menjadi sebahagian daripada uh, apa promosi bahasa Melayu itu saya sudah lama sebenarnya tunggu hmm peluang supaya mempromosikan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Itu sebabnya yeah. terima kasih. Terima kasih juga Dr. kepada yeah, doktor yeah, kenapa Swedi yeah, memetabakan bahasa ibunda saya. Yeah. <laughs> itu memang saya sangat berdiri yeah. kerana saya rasa rugi orang kurang menggunakan yeah. bahasa itu. So tapi uh, dan memang uh, misi itu sangat berbangga. Mm -hmm. Buat saya bang, berbangga mm -hmm. sangat. Ya. Tapi uh, kalau menjawab uh, anda punya uh, soalan, mm -hmm. saya rasa sekarang uh, gerakan supaya memertabatkan bahasa sudah mulai, mm -hmm. ya dan memang uh, peranan uh, dan sumbangan besar uh, dibuat oleh uh, Kementerian Pendidikan Tinggi dan uh, Tan Sri sendiri juga mm -hmm. Mm -hmm. dan uh, kita ada beberapa orang uh, pembela bahasa, mm -hmm. ya dan sekarang orang uh, akademik uh, akademik pun mulai menggunakan bahasa lebih luas daripada dulu. So saya rasa kita sekarang sedang berjalan ke arah yang sesuai. Mungkin boleh saya tambah. Silakan, Walaupun Pakai. kita kadang-kadang dalam percakapan biasa, mm. di Malaysia ini kita lebih bercampur aduk. Bahasa kita mungkin rojak nampaknya. Mm. Tapi pada peringkat yang tertinggi, sebagai contohnya, untuk menulis sebuah memorandum kepada jemaah Menteri kita mesti menggunakan bahasa Melayu. Begitu ya. juga dengan perbahasan-perbahasan kita di Parlimen ya. dan sebagainya kita menertabatkan. Dan dalam konteks akademik juga semua pelajar di diminta menulis tesis dalam bahasa Melayu mm -hmm. dan sebahagian universiti kalau nak menulis tesis dalam bahasa selain daripada bahasa Melayu sebagai contoh bahasa Inggeris mm -hmm. atau bahasa Arab mm -hmm. ataupun bahasa-bahasa yang berkaitan dengan bidang pengajian mm -hmm. mereka mesti dapat kebenaran daripada Senat Universiti mm -hmm. ya, jadi ini menunjukkan bahawa the basic understanding mm -hmm. asasnya ialah bahasa Melayu mm -hmm. tetapi kalau kita nak, nak dapat pengecualian kita mesti minta pengecualian tersebut Okay, uh, kita tak cukup masa Datuk Sri. Uh, ya. Apapun, terima kasih banyak kerana berkongsi dengan kami agenda wani malam ini. Anugerah Tokoh Akademik Bahasa Melayu 2016 hantarkan uh, penyertaan anda uh, bagi ahli-ahli uh, akademik di luar sana seperti yang uh, Datuk Sri katakan tadi. Uh, jangan memalu, hantar kali ini supaya tahun ini ada pemenang. Insya Allah. Terima kasih sekali lagi Datuk Sri Insinyur Dr Zaini Hujang, Ketua Syuksia Kementerian Pendidikan Tinggi. Malaysia dan juga Profesor Dr. Tatiana Denisova, itu pencarah Pusat Kajian Tinggi Islam, Sains dan Peradaban Kesis Universiti Teknologi Malaysia UTM di mana esok Prof. Dr. Tatiana juga akan berada di Universiti Sains Malaysia membagi mempromosikan anugerah tokoh akademik bahasa Melayu 2016 mungkin anda dapat menilai sendiri betapa fasihnya Dr. Tatiana ini walaupun seorang warga Rusia tapi begitu fasih berbahasa Melayu. Terima kasih. Uh, dan juga terima kasih kepada anda kerana sudi bersama kami setengah jam yang lalu. Saya Syafzan Johari. Assalamualaikum. Selamat